avatar naik perahu sama teman-teman. Ya satunya di belakang guys. Dan kita masih berjalan. Avatar lagi di Blitar Park. Avatar lagi di Blitar Park. Jauh kan? Kalian mesti gak sini. Oh, tadi ada ikan guys, lompat. Laron, capung deh, tuh laron. Seru le? Kena ikan nih. Seru le? Seru. Jadi dadah mbaknya, dadah. Lihat sini nak. Nak lihat sini nak. Nak lihat sini. Lihat Bunda. Halo. Le, wae engko kelenger ah. Habis ini dadah ya nak. Dadah ya. Dadah ya. Ini paling sekali lagi enggak? Enggak, sudah. Gantian sama temennya. Jangan lupa like, subscribe channel Ravatar dan Bunda. Terima kasih.